Info jualan tiket, perlawanan final Piala FA, JDT vs Selangor FC. Tiket untuk perlawanan akhir Piala Malaysia, antara Kelab Bola Sepak Johor Darul Tazim dan Selangor FC pada 24 Ogos 2024 yang berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil, akan mula dijual menerusi link di bawah ini. Bagi pemegang pas bermusim, boleh membeli tiket bermula 14 Ogos 2024 jam 2 petang hingga 17 Ogos 2024 jam 2 petang. Untuk tiket awam, akan mula dijual pada 17 Ogos 2024 jam 2 petang. Setiap penyokong hanya boleh membeli 2 tiket sahaja. Tiket-tiket perlawanan akan dijual pada harga RM50, RM70, RM150 premium grandstand dan RM200 VIP grandstand mengikut tier yang ditetapkan oleh Malaysian Football League. Bakal menjadi perlawanan sengit, aksi final Piala FA antara Johor Darul Tazim melawan Selangor FC di Stadium Nasional Bukit Jalil 24 Ogos depan. Pertembungan dua pasukan yang dilabel gergasi dalam Liga Malaysia, Liga M, Selangor dan JDT dianggap sebagai final impian atau ditunggu-tunggu oleh peminat bola sepak tanah air. Selangor FC melangkah ke final selepas mengatasi Terengganu FC dengan agregat 6-4 di pusingan separuh akhir, manakala JDT menyingkirkan Kedah Darul Aman FC menerusi agregat 5-1. Siaran langsung perlawanan final Piala FA, JDT vs Selangor akan berlangsung pada 24 Ogos 2024 jam 9 di Stadium Nasional Bukit Jalil. Aksi ini pastinya menjanjikan pertembungan yang penuh drama dan aksi mendebarkan. Peminat kedua-dua pasukan pasti tidak sabar untuk menyaksikan siapakah yang akan mengungguli pertemuan ini.